Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Di dalam kitab Fathul Mu'in, kita sedang ini membicarakan tentang hukum ahkam yang berkenaan dengan kewajipan haji. Dan pada minggu yang lepas, kita membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai haji badal bagi seseorang yang sama ada kita mengatakan dia sudah meninggal dunia, maka ahli warisnya mengeluarkan daripada harta peninggalannya untuk menghajikannya, sebab dia diwajibkan dia melakukan haji pada masa kehidupannya dan dia tidak melakukannya. Ataupun satu orang yang masih hidup tapi dia tidak dapat melakukan haji, penulis memberikan misal seperti satu orang yang paralyzed, dalam bahasa Arab ma'dub. Satu orang yang misalan yang tidak boleh bergerak misalan, ataupun dia ada sakit, dia tidak boleh keluar rumah, tapi dia ada wang dan dia mampu menggunakan wangnya untuk membayar orang lain untuk menghajikannya, maka diwajibkan ke atasnya untuk membayar wang kepada orang yang dapat menghajikannya. Jadi kita telah membicarakan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan apa yang dikenali sebagai haji badal, dan saya rasa kita dah habis membicarakan tentang perkara ini. Jadi dan juga saya rasa kita sudah masuk kepada rukun-rukun haji ya. Kita membicarakan tentang niat. Pertama sekali, rukun yang pertama, niat ihram. Jadi niat mudah saja. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Cuma kita nak kena tahu, bila kita nak melakukan haji, sama ada kita nak melakukan haji dahulu baru umrah, ataupun umrah dahulu baru haji, ataupun kita nak kumpulkan haji dan umrah dalam satu niat. Kita nak kena tahu kita nak melakukan macam mana punya haji. Kalau kita nak melakukan umrah dahulu, biasanya zaman sekarang hampir semua orang melakukan cara ini. Dan juga qiran. Kalau biasanya kita nak melakukan umrah dahulu, dan biasa orang banyak hari ini melakukan cara ini, yakni mereka melakukan umrah dahulu, selepas itu baru mereka melakukan haji. Jadi misalan mereka niat yang ini umrah, mereka pergi ke Makkah. Kalau mereka sampai awal misalan, mereka sampai pada 1 Zulhijjah. Sampai di Makkah 1 Zulhijjah. Kalau mereka niat ihram haji, apa maksudnya? Dia nak kena duduk dalam ihram sampai hari Arafah dan lontar jamrah dan sebagainya. Yang ini sikit lebih kurang 10 hari nak kena dalam ihram. Kebanyakan yang orang tak sanggup. Kebanyakan orang. Melainkan yang ini, sebahagian yang ini orang yang mungkin daripada India, daripada Yaman ya, mereka tidak ada masalah. Tapi kebanyakan ini orang, kalau daripada Asia, biasanya semua yang akan melakukan umrah dahulu. Jadi bila habis ini umrah, lepas itu tahallul. Duduk ini di Makkah. Tak perlu berada dalam ihram sebab sudah tahallul. Apabila nak melakukan haji, kita melakukan haji daripada Makkah. Ini adalah haji yang dikenali sebagai haji tamattu'. Haji tamattu'. Perkataan tamattu' ini maksudnya menyenangkan. Menyenangkan. Sebab dia menyenangkan. Kita tak perlu dalam ihram. Daripada kita nak kena tunggu 10 hari ihram, maka jalan keluarnya adalah kita melakukan umrah. Dan kita tahallul. Dah khalas, kita tidak dalam ihram. Yang ni kita boleh berpakaian, boleh pewangian, boleh mandi, pakai sabun dan sebagainya. Apabila nak dah sampai yang ni 8 Zulhijjah, ataupun dekat ini kepada hari Arafah, maka kita melakukan niat haji. Kita mengatakan nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik Allahumma labbaik. Khalas, kita masuk dalam ihram ini bagi haji. Lepas itu kita pergi ke Arafah. Jadi ini biasa apa yang dilakukan oleh kebanyakan orang hari ini. Cara yang kedua, kita niat haji dahulu. Yang ni, kita kalau daripada Singapura misalan, biasa dalam kapal terbang misalan nak pergi ke Jeddah. Jadi apabila dia sampai kepada miqatin Yalamlam, kita terus niat haji. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sekarang kita niat haji, bukan umrah. Kita niat haji. Jadi bila kita niat haji, kita sampai ini di Makkah, kita melakukan tawaf qudum. Bukan tawaf umrah, sebab kita tidak melakukan umrah. Kita melakukan tawaf yang dikenali sebagai tawaf qudum. Lepas itu kalau kita nak melakukan sa'i, kita melakukan sa'i. Dan kita tunggu di Makkah sampai hari Arafah. Dan kita pergi ke Arafah. Habis kita tahallul daripada haji, baru kita buat umrah, kita keluar yang ini daripada Makkah, kita melakukan niat umrah, kembali Makkah melakukan umrah. Jadi yang kedua ini berbeza. Kita melakukan haji dahulu baru umrah. Ini dikenali sebagai haji
ifrad. Dan kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, haji ifrad paling afdal. Al-Imam Syafi'i mengatakan, mana lebih afdal? Ifrad ke tamattu' ke kiran. Kiran ni kita combine intention. Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Ini paling senang sekali. Yani dia melakukan haji dengan umrah, khalas. Terus dia melakukan haji. Habis haji dah habis tak? Umrah dia dah masuk dalam haji. Ini adalah kiran. Jadi ada 3 jenis. Tamattu', ifrad dengan kiran. Mana yang paling afdal? Kita ada khilaf ini ulama. Berkenaan dengan mana lebih afdal. Al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan ifrad lebih afdal. Kenapa? Kenapa yani ifrad yang lebih afdal? Sebab dia mengatakan tidak ada dam. Ifrad tidak ada dam. Dan dam menunjukkan ada kekurangan. Sebab tamattu', kalau kita melakukan haji tamattu' kena keluar dam ke tidak? Kita kena keluar dam. Kalau kita niat umrah dahulu, selepas itu kita melakukan haji, habis semua, kita nak kena bayar apa? Kita nak kena bayar seekor kambing. Wajib. Nak kena bayar seekor kambing. Ini seekor kambing ini untuk apa? Ini kita mengatakan dam tamattu'. Dia adalah dam yang dibagi melakukan tamattu'. Maka Imam Syafi'i mengatakan ini menunjukkan ada kekurangan padanya. Itu sebab kita nak kena bayar compensation. Tapi ifrad tidak ada dam. Satu orang ini kalau melakukan haji selepas itu umrah, khalas, dia tidak ada dam. Jadi Imam Syafi'i mengatakan ini menunjukkan bahawasanya ifrad lebih afdal daripada tamattu'. Manakala dalam mazhab Hanafi mereka mengatakan tidak. Tamattu' yang lebih afdal daripada haji. Dan mereka mengatakan dam ini bukan maksudnya dam kekurangan, tetapi dia adalah ibadah dan ta'abbud. Nampak? Jadi kita ada khilaf ini dalam perkara seperti ini. Tapi zaman sekarang kebanyakan orang, seperti mana saya mengatakan, mereka melakukan haji apa? Mereka melakukan haji tamattu'. Dan ada orang yang nak cepat dan sebagainya, tidak ada masa, mereka akan melakukan haji kiran. Begitu juga kita ada khilaf berkenaan dengan Nabi SAW. Adakah Nabi SAW melakukan haji ifrad ataupun haji tamattu' ataupun haji kiran? Kita ada khilaf. Sebahagian dari ulama mengatakan ifrad, sebahagian melakukan tamattu', sebahagian mengatakan Nabi melakukan kiran. Maka khilaf ini semuanya ada faedah di dalamnya, menunjukkan kepada kita ada cara-cara yang mana kita dapat melakukan haji. Maka ia memudahkan kita. Baik, kita teruskan daripada mana kita berhenti? Ustaz, jadi yang untuk dam cuma haji tamattu' je Ustaz Ya, dengan kiran. Kiran juga ada dam. Satu ekor kambing juga. Ya, satu ekor kambing seperti syarat seperti kambing korban. Kalau dia da'an, dia mesti 2 tahun. Kalau ma'iz, dia 1 tahun. Ini akan datang, insyaAllah nanti dia akan terangkan ini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ke surat 97. Rukun yang ketiga. Okey. Rukun yang ketiga, tawaf ifadah. Waktunya dimulai dengan tengah malam nahar, iaitu pada tanggal 10 Zulhijjah. Tawaf adalah rukun haji yang paling afdal, hingga walaupun dibanding dengan wukuf. Lain halnya menurut pendapat Al-Zakasi. Jadi di sini penulis ini beliau mengatakan rukun yang ketiga. Jadi kita telah membicarakan rukun yang pertama, iaitu ihram, niat ihram. Wukuf yang kedua, wukuf yang di Arafah. Kita membicarakan minggu lepas tentang wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah senang saja. Yang ini berada di Arafah pada satu ketika, maka ia menjadi sah. Tapi yang paling afdal adalah kita melakukan wukuf daripada waktu zawal sampai terbenamnya matahari. Yang ini kita menyatukan malam dan siang. Kita berada di Arafah sebahagian daripada siang dan sebahagian daripada malam. Ini yang paling afdal yang dilakukan oleh Nabi SAW. Yang ini daripada zawal sampai terbenamnya matahari. Kebanyakan orang haji melakukan ini. Mereka keluar di Arafah pada bila? Setelah terbenamnya matahari. Selepas itu pergi ke Muzdalifah. Ini semua akan datang, nanti akan disebutkan. Yang ketiga adalah beliau mengatakan tawaf ifadah. Ataupun tawaf ini dikenali sebagai tawaf haji. Sama ada kita mengatakan dia tawaf ifadah, ataupun dia tawaf haji, ataupun tawaf rukun.
Dan tawaf ini hanya dilakukan selepas setengah malam 10 Zulhijjah. Ia tidak boleh dilakukan sebelum itu. Masanya masuk setengah malam 10 Zulhijjah, yakni malam raya. Setelah yang ini berlaku setengah malam, maka sudah boleh melakukan tawaf yakni ifadah. Jadi di sini penulis beliau mengatakan wa yadkhulu waqtuhu bintisafi lailatin nahri. Dia mengatakan waktunya dimulai tengah malam hari nahar. Hari nahar ini adalah 10 Zulhijjah, yang kita panggil hari raya haji. Dan setengah malam di sini bukan maksudnya pukul 12 ya. Ini kita nak kena faham. Jangan kita keliru dengan timing kita. Biasanya dalam bahasa Inggeris kita mengatakan 12 midnight. 12 midnight. Di sini ulama kita mengatakan setengah malam. Adakah setengah malam 12 midnight? Bukan. Bagaimana kita nak menentukan tengah malam dan dalam Islam? Kita lihat waktu maghrib dengan waktu fajar, kita divide by 2. Sekarang ini misalnya kalau waktu maghrib ini pukul 7, waktu fajar ini pukul 5, baru kita mengatakan pukul 12 ada setengah malam. 5 hours, setengah. Tapi biasanya tak begitu kan? Sebagai misal, sekarang ini di Tarim, waktu maghrib 5.30. Waktu subuh pukul 5. Waktu subuh pukul 5. Jadi cuba bayangkan. Dari setengah malam, macam mana kita nak tahu setengah malam? Jadi kita lihat ini di antaranya kita ada 12 jam. Jadi kita bagi dua, kita 6 jam. 6 jam ini kita campur dengan 5.30. Kita dapat ini 11 ataupun 11.30. Itu adalah setengah malam. Kalau di Singapura pun sama juga. Kita lihat waktu maghrib ini pukul apa, waktu fajar ini pukul apa. Lepas tu kita divide by 2. Ini yang dimaksudkan dengan setengah malam. Tawaf adalah rukun haji yang paling afdal. Kita ada khilaf. Sebahagian dari ulama mengatakan Arafah lebih afdal. Sebagian ulama mengatakan Arafah. Disebabkan kita ada hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan hajju Arafah. Ramai ini ulama kita mengatakan perkara tersebut, iaitu wukuf ini di Arafah yang ini lebih yang ini afdal. Di sini kita lihat ini penulis ada menukilkan di dalam dia punya ta'liq ya. Dia mengatakan sebab rukun ini menyerupai yang ini solat dan mencakup padanya solat lebih afdal daripada yang haji oleh Imam Ramli, berbeza dengan Imam Ibn Hajar yang mengatakan wukuf lebih utama. Jadi kita ada khilaf ini di antara Imam Ramli dengan Syekh Ibn Hajar berkenaan dengan mana lebih afdal, wukuf ini ataupun tawaf. Imam Ramli ini beliau mengatakan tawaf ini lebih afdal. Baik. Selepas itu beliau mengatakan lain halnya menurut ini pendapat Zarkashi. Begitu juga ia dengan Al-Imam Zarkashi. Jadi di sini kita ada khilaf ini para ulama. Teruskan. Rukun keempat, sa'i, iaitu berlari dari kecil dari Safa sampai ke Marwah, berputar 7 kali secara yakin setelah tawaf qudum selama belum wukuf di Arafah, atau setelah tawaf ifadah. Apabila perputarannya kurang dari 7 kali, maka sa'i belum cukup. Dan bila meragukan hitungan sebelum selesai, maka mempedomani yang lebih sedikit. Kerana inilah yang diyakini kebenarannya. Barang siapa melakukan sa'i setelah tawaf qudum, maka tidak disunahkan mengulanginya setelah tawaf ifadah, bahkan makruh. Untuk sa'i wajib memulai hitungan putaran pertama kalinya dari Safah dan berakhir di Marwah sebagai ittiba' Rasulullah SAW. Jikalau memulai dari Marwah, maka perjalanannya sampai Safah tidak terhitung, dan barulah sekembalinya dari Safah ke Marwah bisa dihitung 1 kali, dan dari Marwah ke Safah putaran yang keduanya. Sunnah bagi kaum lelaki mendaki ke atas bukit Safa setinggi orang berdiri, berjalan biasa pada batas 2 tepi tempat sa'i dan lari-lari kecil di tengahnya, sebagaimana pada tempat yang telah sama-sama kita kenal, iaitu sekarang ditandai dengan lampu hijau. Jadi sekarang ini penulis membicarakan tentang sa'i. Ini adalah rukun yang keempat. Maka beliau mengatakan iaitu lari-lari kecil.
Yani sa'i ni di dalam bahasa Arab ini maksudnya berjalan dengan pantas. Berjalan ini dengan pantas. Berlari anak dalam bahasa Arab kita ada ramal. Kita ada ramal. Boleh insya-Allah. Sebab dalam Al-Quran dalam surah Yasin Allah mengatakan berkenaan dengan Habib bin Najjar, wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, yakni datang daripada aqsal Madinah. Sebab pengikut Nabi Isa AS ini melakukan dakwah, maka dia datang daripada hujung kampung. Yas'a, dia datang ini dengan segera, dengan cepat. Jadi maksud daripada sa'i yang dalam segi bahasa ini maksudnya berjalan ini dengan cepat. Jadi kita ada beza di antara masyu, sa'yu, raml. Raml ini kita berlari anak, jogging. Ini disunatkan dalam sa'i apabila kita nampak lampu hijau kan? Bila kita nampak lampu hijau, disunatkan kita berlari anak. Ini kita panggil al-raml. Taib. Jadi beliau mengatakan dari Safa sampai ke Marwah berputar 7 kali secara yakin setelah tawaf kudum, selama belum wukuf di Arafah. Ini bagi orang yang melakukan haji ifrad. Yang ini maksudnya dia niat haji dahulu. Baik, kalau dia niat haji dahulu, dia sampai di Makkah, apa dia buat? Dia melakukan tawaf kudum. Setelah yang ini tawaf kudum, dia ada pilihan. Sama ada nak melakukan sa'i ataupun tidak melakukan sa'i. Ada pilihan. Kalau dia melakukan sa'i selepas tawaf kudum, maka tidak dia perlukan dia melakukan sa'i selepas tawaf ifadah. Tapi kalau dia belum lagi melakukan sa'i pada tawaf kudum, wajib dia melakukan setelah dia melakukan tawaf ifadah. Ini yang penulis ini mengatakan. Jadi beliau mengatakan setelah tawaf kudum selama sebelum wukuf di Arafah. Yani sebab apabila wukuf di Arafah, wajib dia melakukan wukuf. Atau setelah tawaf ifadah, setelah dia melakukan tawaf ifadah, dia melakukan sa'i. Jadi ada dua possibility. Sama ada dia melakukan sa'i selepas tawaf kudum, ataupun dia melakukan sa'i selepas ini tawaf ifadah. Maka tidak disunatkan mengulanginya setelah tawaf ifadah. Yani tidak disunatkan dia mengulanginya. Yani maksudnya dia melakukan sa'i selepas tawaf kudum, dan selepas itu dia melakukan lagi sekali, yang ini selepas tawaf ifadah. Ini tidak disunatkan. Jadi sa'i hanya diwajibkan satu kali dan tidak disunatkan mengulangi. Tamam? Bahkan makruh, penulis mengatakan makruh yang ini mengulangi, sebab ini bercanggah dengan sunnah. Nabi tidak melakukan sedemikian. Ittiba' kepada Nabi SAW. Untuk sa'i yang wajib memulangi hitungan putaran pertama kali ini daripada Safa. Allah mengatakan inna safa wal marwata min sya'airillah. Yani seorang Arab datang kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, kita nak mula daripada mana? Daripada Safa ataupun Marwah? Nabi mengatakan ibda'u bima bada Allahu bih. Yani kamu mula seperti mana Allah memulakan. Yani Allah mengatakan inna safa wal marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah daripada syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi wajib kita mula daripada Safa. Dari zaman sekarang, Masya Allah, big signboard. Big signboard dalam bahasa Arab dan juga dalam bahasa Inggeris. Safa. Dia mengatakan Safa, start from here. Jadi kita pergi ke sana dan kita mulai kita punya sa'i. Maka disunatkan kita panjat. Zaman sekarang paling tinggi kita boleh naik dekat dia punya apa? Ada macam apa? Kita boleh lihat batu-batu tu masih ada lagi. Kita masih boleh lihat. Tapi penulis ini di sini mengatakan panjat. Tapi sekarang kat dia sudah tutup dah. Dia sudah tutup. Zaman dahulu tidak ada tutup, semua orang panjat. Tapi zaman sekarang ini dia tutup. Betul ke tidak? Ada macam apa? Apa kita panggil ni? Kita ada barrier lah ala kulli hal. Jadi kita boleh sampai kat situ saja. Maka kita yang paling afdal kita naik sampai atas. Sampai yang tempat yang kita boleh sampai. Dan kita menghadap Kaabah dan kita doa. Sebelum kita mula Safa, yang ni ada doanya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan selepas itu ini kita melakukan sa'i. Dari beliau mengatakan sa'i wajib mulai hitungan putaran pertama kali daripada Safa dan berakhir di Marwah. Apa maksudnya? Yang ni kita mula di Safa. Safa sampai Marwah 1. Marwah ke Safa 2. Safa ke Marwah 3. Jadi dia bukan
Safa sampai balik Safa satu, tidak. Dia Safa ke Marwah satu, Marwah ke Safa satu. Jadi maksudnya bila kita mula di Safa, kita akan habis di mana? Kita akan habis di Marwah kalau kita 7 kali. Kalau kita kira 7, kita mula kalau dekat Safa, kita sampai ini Marwah. Jikalau ini itibak kepada Nabi SAW. Itibak kita faham apa maksudnya? Yang ini ikut Nabi SAW. Jikalau memulai daripada Marwah, maka perjalanannya sampai Safa tidak terhitung. Ada orang ini misalan dia nak mula daripada Marwah. Kalau dia mula daripada Marwah ke Safa, ini tak pakai. Bila dia dah sampai Safa baru kira. Tapi kalau Marwah ke Safa tidak kira. Sebab dia tidak ikut apa? Tidak ikut tertib. Dan dari Marwah ke Safa putaran yang keduanya. Boleh faham insya-Allah? Sunnah bagi kaum lelaki mendaki ke atas bukit Safa setinggi orang berdiri. Yang ni kalau kita lihat daripada bawah Safa, qamah, height of a person. Jadi maksudnya kita panjat daripada tempat Safa yang kita jalan ni, kita agak-agak the height of a person. Mana kita akan sampai? Di situ kita disunatkan kita panjat ke atas. Boleh faham insya-Allah? Jadi zaman sekarang seperti mana saya mengatakan, bukit-bukit ni masih ada lagi. Kalau kita lihat di Safa ni, dia ibarat apa, macam ada slope, kan? Kalau kita pijak dia punya batu lain. Dia sengaja bikin batu jenis lain. Dan kita tahu ini kita yang ni dekat dia punya slope. Kita belum lagi masuk dekat dia punya starting point. Jadi dia ada batu-batu yang lain. Jadi kita akan naik ini slope. Di situ yang ni disunatkan kita bermula sampai ke situ. Berjalan biasa pada batas kedua tepi sa'i dan lari-lari kecil di tengahnya. Lari-lari kecil yang ini di tengahnya. Ini apa yang kita hari ini kita lihat lampu hijau. Lampu yang ni hijau, maka disunatkan kita berlari. Ada orang menanyakan kenapa yang ni? Kenapa disunatkan kita berlari? Dan berlari ni hanya bagi lelaki, tidak disunatkan bagi wanita untuk berlari. Ini dalam Islam kita panggil ta'abudi. Banyak amalan dalam haji dia adalah ta'abudi. Apa maksud ta'abudi ya jemaah? Ta'abudi yang ni maksudnya dia tidak ada makna. Yang ni maksudnya kita melakukan sebab Allah perintahkan kita. Ini kita mengatakan ta'abudi. Kalau orang menanyakan kenapa nak kena wukuf di Arafah? Kenapa yang ni Arafah? Kita mengatakan Allahu a'lam. Ini adalah ta'abudi. Allah memerintahkan kita wukuf di Arafah, maka kita wukuf di Arafah. Nampak tak? Jadi dalam Islam kita ada sesuatu yang dikenali sebagai ta'abudi. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan sa'i. Tapi kita boleh lihat hikmahnya. Hikmahnya kita lihat balik kepada Siti Hajar. Kisahnya adalah dia nak cari air untuk siapa? Nabi Ismail. Maka Nabi Ibrahim AS yang ini meninggalkannya. Allah perintahkan Nabi Ibrahim meninggalkan kota Makkah yang tandus. Dan Nabi Ibrahim yang di dalam Al-Quran ini mengatakan, Ya Allah, sesungguhnya aku meninggalkan ahli keluargaku biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram. Aku tinggalkan ahli keluargaku di wadi yang tanahnya tandus, yakni tidak ada air dan tidak ada makanan. Rabbana liyuqimus salah. Ya Allah, yakni jadikanlah mereka manusia-manusia yang mendirikan salat. Ini adalah doa Nabi Ibrahim AS apabila dia meninggalkan isteri dan anaknya di tanah yang tandus. Cuba bayangkan kalau kita diperintahkan untuk meninggalkan ahli keluarga kita di tanah yang tandus, di padang pasir. Apa agaknya perasaan kita? Hati kita akan risau kan? Kalau tanah tandus orang boleh meninggal ni 3 hari 4 hari. Tidak ada air, tidak ada makanan. Meninggal terus. Tetapi ini adalah iman. Ini adalah manusia yang bukan biasa. Ini adalah misal isteri salihah. Seperti mana tadi kita mengatakan isteri salihah, Siti Hajar ini apa dia mengatakan kepada Nabi Ibrahim? Dia mengatakan kalau sekiranya inilah perintah Allah, maka Allah akan jaga kami. Dia mengatakan kepada suaminya apa? Kalau sekiranya ini adalah perintah Allah, maka engkau pergilah, Allah bersama kami. Masya Allah. Hari ini kita dah dapat isteri. Ini adalah tahap yang luar biasa. Allah menceritakan mereka dalam Al-Quran. Ini adalah manusia-manusia yang menjadi imam kita.
imam, yang ini panutan yang dibagi bagi umat yang datang selepas ni. Sebab Nabi Ibrahim AS ini kisahnya Allah mengatakan, inni ja'iluka linnasi imama. Ya Ibrahim, aku menjadikan kau adalah imam ini bagi semua manusia sampai hari kiamat. Nabi Ibrahim AS. Jadi dia mengajarkan kepada kita tahap keyakinan. Jadi kisah ni adalah Siti Hajar ni dia cari daripada Safa ke Marwah, Marwah ke Safa. Apa dia cari? Dia cari air. Betul ke tidak? Jadi bila dia sampai kat tengah tu, dia berlari anak. Dia berlari. Subhanallah, ini disebabkan larinya Siti Hajar juga hari ini disunatkan kita lari. Tapi padahal ini tempat itu dah khalas ini kita nak lari. Kalau kita gunakan akal, lari ini untuk apa? Nampak tak? Tetapi Allah mengajarkan kepada kita, inilah ta'abudi. Sebab Allah suka kepada apa yang dilakukan oleh Siti Hajar, maka Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan ini sampai yang hari kiamat. Cuba kita bayangkan pengorbanan seorang wanita. Jadi inilah perkara yang sangat luar biasa. Jadi penulis mengatakan selepas itu, sebagaimana pada tempat yang telah sama-sama kita kenal, sekarang ditandai dengan lampu hijau. Baik, teruskan. Rukun kelima, memotong rambut, baik mencukur sampai habis maupun hanya memotong sedikit, kerana berada di sinilah tahallul. Paling tidak cukup melakukannya pada 3 helai rambut. Tentang Rasulullah SAW mencukur seluruh rambut kepala beliau adalah untuk menerangkan yang lebih afdal. Lain halnya menurut orang yang memegangi sebagai dasar kewajipan mencukur seluruh rambut kepala. Bagi wanita, memotong sebahagian adalah lebih utama daripada mencukurnya sampai pendek. Kemudian memasuki Mekah setelah melempar Jumrah Aqabah dan potong rambut. Lalu melakukan tawaf rukun, iaitu tawaf ifadah. Kemudian sa'i jika belum dilakukan setelah tawaf qudum, sebagaimana yang afdal itu. Potong rambut, tawaf dan sa'i adalah tidak ada batas akhir waktunya. Namun, makruh mengakhirkan sampai lewat tanggal 10 Zulhijjah dan lebih makruh lagi sampai setelah hari Tashrik, iaitu 11, 12 dan 13 Zulhijjah, dan lebih-lebih setelah keluar dari Mekah. Nah, selepas itu penulis membicarakan tentang rukun yang kelima, iaitu dia terjemahan yang tepat adalah izalatu sya'r, yakni maksudnya sama ada kita mengatakan dia memotong ataupun dia membakar ataupun dia dia mengeluarkan, ya, dia cabut. Maka dibolehkan. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i 3 helai rambut. 3 helai rambut. Tapi disunatkan cukur. Dan dibolehkan memotong. Cukur dalam bahasa Arab kita panggil halq. Memotong yang adalah taksir. Jadi beliau mengatakan memotong rambut baik mencukur sampai habis maupun hanya memotong sedikit. Kerana berada di sinilah tahallul. Yang ini tahallul ini apabila kita melakukan tawaf ini ifadah ataupun yang kita melakukan lontar jamrah Aqabah. Kita lontar Jamratul Aqabah, selepas itu kita dah boleh memotong rambut. Ini dikenali sebagai tahallul yang pertama. Sebab haji ada 2 tahallul. Umrah ada 1 saja. Umrah kita potong rambut, ini setelah kita habis tawaf, habis sa'i, kita potong rambut, khalas, kita tahallul. Tapi haji, dia ada 2 jenis tahallul. Jadi kalau kita melakukan 2 daripada 3 perkara setelah setengah malam, kita boleh melakukan tahallul yang pertama. Jadi pertama sekali tawaf ifadah, selepas itu lontar Jamratul Aqabah, lepas itu kita ada memotong rambut. Kalau kita melakukan lontaran Jamratul Aqabah, kita sudah boleh memotong rambut. Setelah kita memotong rambut, kita melakukan tahallul yang pertama. Jadi penulis mengatakan paling tidak cukup melakukan pada 3 helai rambut. Tentang Rasulullah SAW mencukur seluruh rambut kepala beliau adalah untuk menerangkan yang lebih afdal. Yani Nabi mencukur rambutnya. Adakah maksudnya wajib kita melakukan? Tidak. Yani Nabi menunjukkan kepada kita mana lebih afdal, iaitu cukur lebih afdal daripada memotong. Lain halnya menurut yang memeganginya sebagai dasar kewajipan mencukur seluruh rambut kepala. Dalam mazhab Maliki dan Hambali, mereka mengatakan wajib cukur kepala bagi lelaki. Tapi dalam mazhab Syafi'i tidak diwajibkan. Kita ada khilaf dalam perkara ini. Bagi wanita, memotong sebahagian adalah lebih utama daripada mencukurnya sampai pendek.
Jadi bagi wanita tentu sekali tidak disunatkan yakni mereka mencukur yakni rambut mereka. Tetapi disunatkan mereka memotong. Disunatkan yakni mereka memotong. Yakni maksudnya kalau rambut dia panjang begini, dia potong daripada sini ke sini. Nampak tak? Ini lebih afdal daripada dia motong sedikit saja. Bagi wanita. Kemudian memasuki Makkah setelah melontar Jamratul Aqabah dan memotong rambut, lalu melakukan tawaf ifadah. Kemudian sa'i jika belum dilakukan setelah tawaf kudum sebagaimana yang afdal itu, memotong rambut, tawaf dan sa'i ini tidak ada batas bagi waktunya. Yakni setelah setengah malam bagi 10 Zulhijjah kita sudah melakukannya dan kita boleh melakukannya bila-bila masa. Dia tidak ada waktu yang had. Jadi apabila kita melakukannya maka kita telah melakukan tahallul. 2 daripada 3 tahallul yang pertama. Kalau kita melakukan ketiga-tiga maka kita melakukan tahallul yang sepenuhnya. Memotong rambut, tawaf dan sa'i ini tidak ada batas bagi waktunya, namun makruh mengakhirkan setelah lewat 10 Zulhijjah dan lebih makruh lagi sampai setelah hari tasyrik. Kalau kita melambatkan, misalnya lepas tasyrik pun kita belum melakukan tawaf dan memotong rambut, ini adalah makruh. Dan lebih-lebih setelah keluar daripada Makkah. Jadi disunatkan kita melakukannya dengan cepat. Yakni biasanya bila zaman sekarang bila kita melakukan haji, kita akan melakukan lontaran dahulu. Biasanya begitu. Yakni setelah wukuf di Arafah kita masuk ke Mina. Bila kita masuk ini di Mina, maka kita melontar Jamratul Aqabah 1 kali. Selepas itu kita cukur rambut. Ini yang biasa dilakukan. Selepas itu baru kita masuk Makkah dan kita melakukan tawaf ifadah dan kembali ke Mina untuk bermalam di Mina. Ini yang biasa orang melakukan. Selepas itu penulis mengatakan rukun yang ke-6. Kita ada masa lagi. Boleh kita baca lagi ya. Saya rasa ini tidak ada masalah. Senang faham. Melainkan kalau ada siapa-siapa yang ada soalan boleh tanya. Kalau tak saya rasa ini straight forward. Nah. Okey Ustaz, ada 2 soalan. Tapi yang satu yang dengan inilah satu is berniat. Tanya dulu tak nanti yang kemudian. Bagaimana? Ustaz. Mana tanya dulu dari apa nanti Q&A mesej. Afwan anak aku kurang dengar, dia ada lagging sikit. Okey. Ada 2 soalan ni sekarang. So nak lepas ini ataupun kita sambung dulu nanti kita tanya soalannya? Mungkin antum tanya dulu. Boleh tanya dulu, tak ada masalah. Okay, yang pertama tentang niat. Ada yang menanyakan bab niat umrah dalam kapal terbang. Diperbolehkan atau tidak? Ya, niat umrah ini di dalam kapal terbang adalah dia kalau sekiranya kita nak masuk Jeddah, kapal terbang kita sampai di Jeddah, wajib kita niat. Wajib kita niat pada sebelum ini ia melintasi ini miqat. Jadi sama ada kita niat di kapal terbang ataupun sebelum kita naik kapal terbang. Tak semestinya kita niat di kapal terbang. Sekarang misalnya kita naik flight daripada Singapura ke Jeddah. Kita nak melakukan haji. Tamam? Dan kita nak niat haji misalnya. Sama ada kita niat di Singapura, kita niat haji. Kalau kita niat haji di Singapura maksudnya apa? Kita all the way nak naik ihram. Nak kapal terbang pakai ihram. Biasa orang tak buat kan? Jarang kita lihat satu orang. Lagging? Sekarang dah okey? Lagging. Oh, lagging. Masih stable Ustaz. Okey. Right. Jadi sekarang sama ada dia niat ihram di Singapura. Kalau dia niat ihram di Singapura, dia nak kena pakai ihram. Naik kapal terbang nak kena dengan ihram. Biasanya orang tidak melakukan ini. Biasanya orang naik kapal terbang dulu. Sebab bilakah masa wajib kita menjatuhkan niat? Apabila kita berada di miqat. Jadi kapal terbang ni bila kita naik kapal terbang dia akan sampai miqat kan. Ini masalah miqat ni kat bawah ni. Kapal terbang ni sekarang dia berlalu miqat sekarang.
Wajib, kalau kita belum niat, wajib ini kita niat. Betul ke tidak? Sebab kalau dia terlepas, kita kena dam. Jadi kita nak kena niat. Kalau kita belum melakukan niat. Tapi adakah wajib kita melakukan niat di kapal terbang? Tak semestinya. Kita boleh melakukan niat di Singapura pun boleh. Kat rumah kita pun boleh. Sebelum keluar rumah. Ada kaul dia. Ada khilaf dia berkenaan dengan mana lebih afdal. Melakukan niat selepas keluar rumah ataupun di miqat. Kalau tak silap saya, ini khilaf di antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i. Khilaf di antara Imam Nawawi dan Imam Rafi'i berkenaan dengan mana lebih afdal. Kita niat di miqat ataupun kita niat selepas keluar rumah. Sebab sebagian ulama mengatakan niat selepas keluar rumah lebih afdal sebab dia lebih masyaqqah. Dia lebih menyusahkan. Sebab kita nak pakai ihram daripada kampung kita ya ni. Kita nak pakai ihram dan ini menunjukkan kita akan dapat pahala lebih ya sebab kesusahan. Baik. Jadi boleh faham insya-Allah ya. Yang second question adalah yang pasal 3 helai rambut itu applicable to both laki sama perempuan Ya, laki dan perempuan. Okey. Itu minimum. Okay, boleh. Sambung Ustaz Naam. Rukun ke-6. Tertib di antara kebanyakan rukun-rukunnya, iaitu ihram didahulukan daripada rukun-rukun yang lain. Wukuf daripada tawaf ifadah dan memotong rambut dan tawaf ifadah daripada sa'i jika belum dilakukan tawaf qudum. Dasarnya sebagai ittiba' Rasulullah SAW. Rukun-rukun tersebut tidak bisa diganti dengan dam. Tentang perbuatan yang bisa diganti dengannya akan dikemukakan berikut. 6 rukun haji di atas selain wukuf di Arafah adalah menjadi rukun umrah kerana pencakupan pada dalil-dalilnya. Dan jelas potong rambut rukun umrah wajib diakhirkan daripada sa'i serta wajib tertib untuk kesemua rukun-rukun umrah. Akhir sekali yang ke-6 penulis mengatakan wajib tertib bagi sebahagian daripada rukun-rukun. Bukan semuanya. Kenapa? Sebab dalam haji, apa yang wajib kita melakukan dahulu, pertama sekali wajib kita mendahulukan ihram. Selepas itu wajib kita mendahulukan wukuf di Arafah daripada tawaf ifadah. Tidak sah kalau kita melakukan tawaf ifadah dahulu, selepas itu kita wukuf. Tidak sah. Di sini kita mengatakan wajib tertib. Kita nak kena melakukan wukuf dahulu baru masa untuk melakukan tawaf ifadah. Begitu juga kita wajib melakukan tawaf dahulu sebelum sa'i. Kita nak melakukan tawaf, kalau kita belum melakukan sa'i, kita nak melakukan tawaf dahulu, baru kita melakukan sa'i. Begitu juga wajib kita melakukan mencukur selepas wukuf di Arafah. Jadi ini kita mengatakan tertib bagi sebahagian rukun. Tapi sebahagian rukun yang lain tidak wajib tertib. Seperti apa? Sekarang kalau satu orang misalan dia nak mencukur rambut dahulu baru tawaf ifadah, boleh ke tidak boleh? Boleh. Di sini kita mengatakan tidak ada tertib. Ada orang melakukan tawaf ifadah baru dia cukur rambutnya. Ada orang dia cukur rambut dahulu baru dia melakukan tawaf ifadah. Biasanya orang akan cukur rambut baru melakukan tawaf. Sebab supaya dia keluar daripada ihram. Begitu juga bagi melontar Jamratul Aqabah. Adakah dibolehkan saya mencukur rambut lepas itu saya lontar, ataupun saya lontar lepas cukur rambut? Dua-dua boleh. Saya nak cukur rambut dahulu baru saya lontar, ataupun saya lontar bagi cukur rambut. Begitu juga tawaf ifadah. Jadi ini kita mengatakan tidak ada tertib. Tapi berbeza dengan umrah. Umrah wajib kita tertib. Umrah wajib kita melakukan tawaf dahulu. Selepas itu lakukan sa'i. Selepas itu baru cukur rambut. Kalau kita tidak ikut tertib, maka tidak sah. Kalau kita tidak ikut tertib, maka tidak sah. Jadi di sini beliau mengatakan, tertib di antara kebanyakan rukun-rukunnya, iaitu ihram didahulukan daripada rukun yang lain, wukuf daripada tawaf ifadah, dan memotong rambut dan tawaf ifadah daripada sa'i. Jika belum dilakukan tawaf kudum, yakni dia belum lagi melakukan tawaf. Beza kalau dia sudah melakukan tawaf kudum. Kalau dia sudah melakukan tawaf kudum dan dia sudah melakukan sa'i, khalas. Dia tidak perlu melakukan sa'i selepas tawaf ini ifadah. Dasarnya adalah ittiba', sebab Nabi SAW melakukannya. Rukun-rukun tersebut tidak bisa diganti dengan dam, sebab ini adalah rukun. Dalam bab haji kita ada beza di antara rukun dengan wajib. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, mungkin antum tak tulis ini. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, hanya dalam bab haji sahaja ada perbezaan di antara rukun dengan wajib. Hanya dalam bab haji. Iaitu dalam mazhab Syafi'i kita tidak membezakan rukun dengan wajib. Rukun adalah wajib dan wajib adalah rukun. Boleh faham insya-Allah?
berbeza dengan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi, ya Allah, mereka membezakan yakni rukun dan wajib. Jadi bila kita nak membicarakan dengan mazhab Hanafi, kita tak boleh sembarang yang menggunakan istilah ini sebab mereka membezakan di antara rukun dengan wajib. Tapi dalam bab haji kita membezakan rukun dengan wajib. Hanya dalam bab haji. Apa bezanya? Rukun ini tidak diwajibkan, tidak digantikan dengan dam, manakala wajib boleh digantikan dengan dam. Wajib ada 6 perkara dalam bab haji. Ini akan datang seperti mana penulis mengatakan. Tapi rukun seperti apa? Tawaf ifadah. Satu orang tidak melakukan tawaf ifadah, bolehkah digantikan dengan dam? Tak boleh. Mati-mati dia kena lakukan. Dia nak kena lakukan tawaf ifadah. Tapi dia mengatakan, saya dah balik negeri. Khalas, ini jadi hutang atas awak. Ada orang yang ini terlupa melakukan tawaf ifadah. Cuba bayangkan. Kita mengatakan apa nak buat dia ni. Dia tidak ada masa yang terhad. Nanti insyaAllah lain kali pergi ke Makkah, niat ini tawaf ini ifadah. Sebab ini awak belum melakukan tawaf ifadah. Dia tidak dapat ini digantikan dengan dam. Selepas dia pula mengatakan tentang perbuatan yang bisa digantikan dengannya akan dimukakan berikut. Ini adalah wajib. Seperti apa? Seperti ihram di miqat. Seperti mana tadi kita mengatakan. Satu orang dia tidak ihram di miqat. Ini kita mengatakan kena dam. Ini adalah misal yang dibagi wajib. Begitu juga dengan bermalam di Muzdalifah. Bermalam di Muzdalifah hukumnya wajib. Melontar jamrah al-ula dengan wusta pada hari tasyrik. Wajib. Bermalam di Mina pada hari tasyrik. Wajib. Ini kalau kita tidak melakukan sah haji. Tapi kena bayar dam. Ada orang yang dia nak kelang kabut. Misalnya dia nak haji ringkas. Dia mengatakan saya nak buat rukun sahaja. Kalau dia melakukan rukun sahaja, maka ada perkara-perkara dia tidak melakukan, maka wajib membayar dam bagi tiap-tiap wajib yang dia meninggalkan. 6 rukun haji di atas dan wukuf di Arafah adalah menjadi rukun umrah. Jadi senang saja. Rukun umrah kita tolak wukuf di Arafah. Jadi ada 5. Bagi umrah ada 5 rukun. Ihram, niat ihram, tawaf, umrah, sa'i dan memotong ataupun mencukur akhir sekali tertib. Dia tidak ada wukuf. Dan jelas potong rambut rukun umrah wajib diakhirkan daripada sa'i serta wajib tertib untuk semua rukun umrah. Jadi umrah berbeza dengan haji. Sebab umrah semua rukun ni wajib tertib. Berbeza dengan haji. Wallahu alam, ini bisawab. Kita berhenti di sini ya. Ini berkenaan dengan minggu depan. Cuma saya nak ingatkan, besar kemungkinan kita tidak ada kelas minggu depan ya. Selepas itu insyaAllah, kalau bulan Syaban mungkin kita boleh adakan 1 ataupun 2 kelas. Nanti saya akan confirmkan lagi. Kita boleh masuk bab puasa, kita boleh baca daripada awal sampai habis. Kita dah habis bab puasa. Tapi kalau kita nak merajaah, insyaAllah saya rasa tidak ada masalah. Kita boleh melakukan ini merajaah. Baik, ada siapa yang ada soalan yang terakhir? Kalau tidak ada, kita tutup dengan doa. Tak ada mesej Ustaz. Okey, bismillah. Boleh kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na boleh tak? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina wa ahli qudratina wa zakar rabbi waffiqna waffiqhu bima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqna kulla halalan da'ima wa 'idha'ana anta kulla ma nahsa bi khairin wa nafa kulla shar. ربنا وأصلحنا كل شؤون وأكرم بهدى العيون واغفرنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق داعينا والوفاء بكتاب في للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء ولا صحب المصاب غرار اللهم احمنا بالهدى واجعلنا ممن يسارهم في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف أمره وعصاه وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بعدنا اعترفنا وأننا أسرفنا على لك أشرفنا فاتب علينا توبة سلكوني توبة واستر لنا العورات وآمن الروحة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرات أو صحبة والمسلمين أجمعين فينا بغفر خصمة فضلا وجودا منا لا بالحساب منا بالمصطفى الرسول أحصى بكل سؤل صلى وسلم ربي عليه أدى الحد وآله وصحبه
ya ada takhsis tuhdi walhamdulillah fi al-bad'i wad-dana'i. فاتحة. وإلى حركة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة.